Assalamualaikum, saya Fendi. Bertemu kita dalam Tim Tak Makan Sayur. Cerita pasal tak makan sayur. Kadang-kadang kita pergi kedai, order nasi goreng, ada sayur. Ada juga member yang order yang tak nak sayur, tiba-tiba datang dengan sayur. Asing nasi sebutir-sebutir dengan sayur. Nak pula obih nipis-nipis. Kau nak asing juga. Ya Allah, agak-agak lah. Member dah start kereta balik dan kau makan tak habis lagi. Cara-cara dia, kalau nak makan nasi goreng tak ada sayur, mari saya tunjukkan macam mana. Resepi yang kita nak buat kali ni, nama dia nasi goreng harimau menangis. Bahan-bahan untuk nasi goreng harimau menangis ni, kita pakai daging. Tu dia daging. Daging ni cerita sikit kenapa dia harimau menangis. Harimau, okey, bahagian paha, bahagian paha. Harimau gigit tau. Dia sampai dekat belakang tu je. Bahagian dalam tu dia tak boleh nak gigit sebab gigi dia tak sampai. Kalau dia gigi dia sampai tu bukan harimau, tu dinosaur nama dia. Okey, kita ada daging sikit, ikut suka nak pakai daging ayam ke, daging kambing ke, daging lembu ke, pasti yang halal lah. Dan kita ada juga nasi yang telah dimasak, saya simpan 2 hari lagi bagus. Sebab apa? Dah duduk dalam peti ais lama-lama, dia sejuk, dia keras sikit. Kalau kita pakai nasi yang lepas-lepas tak nak, lepas-lepas masak terus buat nasi goreng, confirm nasi goreng kita, nasi goreng jadi bubur. Sebab apa? Dia lembut, dia lembik. Dan juga kita ada sedikit cili paste ataupun cili kisar, ikut suka. Nak pakai cili giling pun boleh. Kalau ada cili-cili sayur kan, tu masalah di sayur tu. Tapi kalau ada blender macam ni, dah kisar macam ni, tak nampak lah sayur sebatang-sebatang tu. Dan kita ada juga kat sini sos tomato, sos cili, kicap, sos tiram, black pepper sikit, minyak sikit. Itu je bahan-bahan dia. Sedih sebab tim tak makan sayur ni, kadang-kadang pergi food court, pergi maplet, pergi bakuteh, order-order tak nak sayur, datang dengan sayur juga kan. Tapi tak apa, kali ni saya tunjukkan macam mana nak buat. Senang je, mula-mula kita nak potong dulu daging. Kita potong daging nipis-nipis. Siapa-siapa yang sembelit sebab tak makan sayur, sebab jadi harimau sangat, makan daging banyak sangat, tahu makan apa? Nak makan rasuah. Minum ni macam Vitagen, macam Kalpis. Pipis. Apa boleh juga sebab apa? Bagus untuk usus kita . Senang kita nak pergi melabur. Kalau tak nanti susah nak melabur, tak boleh. Kebanyakan saya banyak pergi kedai orang order tak nak sayur kan. Hari ni saya tunjuk betapa senang je nak buat nasi goreng tak ada sayur. Itu je cara potong dia, tak susah mana pun. Lepas tu nyalakan api, panaskan kita punya kuali. Masukkan sedikit minyak . Jangan banyak sangat, agak-agak nak apa ni, macam nak menumis . Kita dah tak ada bawang, dah tak ada apa, bawang putih nak tumis. Macam daging ni kita tak nak goreng ni, kita nak tumis sikit-sikit . Baik, nak letak minyak laju macam F1 ke, tak ada masalah . Baik, lagipun sekarang ni minyak dia tahan juga sebotol macam ni. Harga 2 kali ganda . Dulu muah . Tak boleh kurang-kurangkan minyak. Dah lah korang tak nak makan sayur, lepas tu minyak banyak pula, nyakit . Menyakit. Lagi satu lagi, kalau tak nak pakai minyak kelapa sawit, macam member saya, kalau nak bertambah khasiat lagi, pakai minyak olive oil. Jangan pakai aluminium foil, pakai olive oil. Lepas tu nampak, letak je, masuk lagi tu. Pakai olive oil boleh, minyak jagung boleh, minyak bunga matahari boleh. Jangan pakai minyak celok pula. Ui, panas. Lama weh aku tak masak . Lama aku tak masak dalam ni, dalam kamera ni. Nampak? Sebab tu kita potong daging nipis-nipis. Sebab apa? Bang, tumpah tengah jalan. Sebab kalau kita potong daging tu tebal-tebal, satu susah nak punya. Lepas tu lambat masak, take time. Nampak? Jus daging dah keluar dah. Yang tu kalau kena dengan nasi, cakap kau, memang lemak, memang baik . Tapi yang paling penting, cuci daging bersih-bersih ataupun rendam dia ataupun salut dengan tepung supaya dia punya darah-darah tu keluar. Nampak? Jangan terlampau lama sangat masak. Nanti lihat, kalau terlampau overcook nanti dia garing. Lihat pula, masukkan bahan-bahan yang lain. Cili ni, cili kisar. Cili macam biasa . Macam sebelum-sebelum ni korang pernah tengok dekat mana-mana aku pernah masak. Masak lama sikit . Tak pun lebih kurang dalam 2 minit, 3 minit . Bagi dia apa, terasi pecah minyak. Baiknya baru masuk bahan-bahan yang lain. Api jangan terlampau besar sangat. Yang ni terbakar rumah member ni. Saya tengok next video. Ada rumput, ada sayur sebenarnya yang boleh kita kisar buat minum. Tak semestinya kena letak dalam masakan. So kepada mak-mak, akak-akak, makcik-makcik yang ada anak yang tak boleh nak makan sayur tu, dia nampak sayur dia buang dia ataupun dia asingkan, kalau boleh buat jus, bagi manis-manis sikit, letak lemon sikit . Buat air kan, bagi dia minum. Makan nasi goreng tak ada sayur, tapi air yang dia minum tu penuh dengan sayur. Ciri pih dah masuk . Lepas tu kita masukkan sedikit sos tiram. Jangan banyak sangat, agak-agak dalam ujung-ujung sudu je. Cukup. Dan dah masuk sos tiram, masukkan sedikit sos tomato pun ujung-ujung sudu juga. Dan sos cili. Dah ada sos tiram, sos tomato, sos cili, sedikit kicap. Buat kicap ujung-ujung botol dia tu. Ujung-ujung . Maklumlah ujung-ujung bulan kan. Kicap pun tinggal ujung-ujung. Ingat apa? Kicap kadang-kadang kalau keluar peti ais,
Tak ada kicap. Kau dah nampak melekat kat botol, kau jemur tengah panas macam ni. Kau tengok lepas tu dapat hujur-hujur sikit. Sebab dia dah panas, dah meleleh tau. Aku ni bak jimat nombor satu kan. Kicap sikit. Wah, jangan banyak sangat. Gagak je. Habis dah meja ofis. Dan masukkan nasi. Tak perlu lama-lama. Nanti hangus bahan-bahan dalam tu. Habis. Ingat pakai nasi yang apa 2 hari lepas punya. Tapi pastikan tak dalam peti ais lah. Kalau kau letak dalam perut tak jadi nasi goreng lah kan. Tak dalam peti ais. Jangan letak kat tempat beku pula. Ramai-ramai tak. Ramai yang pengap ni. Pergi letak kat tempat beku kan. Kacau kan dia. Sampai dia sebati. Weh, serius. Tunjuk sikit. Nampak menyelerakan. Macam makanan Korea apa benda lah. Kan? Tapi tak ada sayur. Alamak. Muka saya muka makan sayur lah. Nampak putih lepak macam ni. Muka makan sayur tu. Kan? Kalau nak dia macam hitam-hitam sikit, macam nasi goreng apa, daging kicap ke kan, boleh, tak ada masalah. Kicap tinggal hujung-hujung je. Alamak, hujung-hujung lah. Aku dah nak masak benda lain pula pas ni. Sikit lagi. Ni kicap ni, dia ni tau, dapat mengilatkan lagi makanan kita. Dia akan jadi berkilat tau nasi goreng kita. Tak percaya, kau tengok sekejap lagi. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Rasa dulu, rasa macam mana. Sekarang sekejap lagi tak sedap, sekejap lagi ramai orang kutuk tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit kasih sayang dengan garam. Ni Chef Wan bayat aku masa aku pergi demo dia. Ni, dah pusing satu Malaysia ni. Ramai orang nak. Sebelah garam, lagi black pepper. Api jangan terlalu kuat sangat. Gak-gak je. Dan garam ni agak-agak lah. Macam saya letak dia korang dalam ujung-ujung sudu lah. Sebab garam ni saya nak kisar satu-satu garam kasar. So, nampak macam banyak. Padahal sikit je. Dan sedikit kisar lagi. Alamak, sikit lagi lah boleh lah tu orang kan. Ramai nak makan ni. Dah, cukup. Habis lah. Dah habis, simpan apa, buang lah. Dah siap, boleh angkat. Senduk. Stop. Daging tak atas lah. Memandangkan sayur tak ada, tak boleh nak jahit cantik sangat. Dah cukup. Jangan tak banyak-banyak dalam pinggan tu. Yang lebih-lebih ni boleh simpan. Tang nanti nak makan lagi. Untuk tim tak makan sayur, ni dia. Nasi goreng, Aimoh menangis. Sebab apa? Pakai daging, bahagian tak boleh nak gigit tu. Okay, cuba yang tak cuba. Jumpa lagi dengan video-video lain dengan resipi-resipi yang lebih mantap lagi. Yang penting, tak ada sayur. Panas. Sedap. Sedap. Tak ada sayur pun sedap. Kalau ada sayur lagi sedap lah. Bagi saya, kepada yang tak makan sayur tu, cuba-cubalah makan sayur. Sebab sayur ni baik untuk kesihatan. Aku rasa Vendi ni memang pandai masak. Masak apa pun sedap. Ini aku nak request buat bubur sayur lepas ni kat aku.